Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Keluaran 23 ayat 12, firman Tuhan menyatakan, 6 harilah lamanya engkau melakukan pekerjaanmu, tetapi pada hari ketujuh haruslah engkau berhenti, supaya lembu dan keledaimu tidak bekerja, dan supaya anak budakmu, perempuan dan orang asing melepaskan lelah. Sahabat semua, Keluaran 23 ayat 10 hingga 12 membawa kita kepada satu prinsip ilahi yang sangat mendalam. Prinsip ritma hidup yang Tuhan sendiri tetapkan untuk umatnya. Dalam perintah ini, Tuhan memerintahkan 3 perkara. Tanah harus dibiarkan berehat pada tahun ke-7. Orang miskin dan binatang liar boleh makan daripada apa yang tinggal. Pekerjaan harus berhenti pada hari ke-7, yaitu hari Sabat. Jika kita lihat perintah-perintah ini bukan hanya tentang pertanian atau undang-undang sosial. Ia adalah gambaran tentang siapa Tuhan itu dan bagaimana umatnya harus hidup di bawah pemerintahannya. Mari kita renungkan 3 pelajaran rohani penting daripada teks ini. Pertama, Tuhan mengajar kita tentang kebergantungan, bukan keletihan. Ayat 10 dan ayat 11. Tuhan memerintahkan Israel bekerja 6 tahun. Tetapi pada tahun ke-7 tanah harus dibiarkan kosong. Tidak ditanam, tidak dibajak, tidak dituai. Secara logik manusia ini menimbulkan banyak persoalan. Bagaimana mau hidup kalau 1 tahun tidak menanam? Tidak takut kekurangan, tidak risau makanan habis. Tetapi disinilah Tuhan membentuk iman mereka. Tuhan mahu mereka bergantung kepadanya, bukan kepada hasil tangan mereka sendiri. Kadang-kadang dalam hidup kita juga begitu. Kita bekerja sampai lupa bahwa rezeki bukan datang dari kerja kita, tetapi daripada Tuhan yang memberkati pekerjaan itu. Aplikasi rohani, rehat bukan tanda malas. Rehat adalah tanda iman. Tuhan mengajar kita bahwa berkat tidak bergantung kepada kerja tanpa henti, tetapi kepada kepercayaan kepadanya. Bila Tuhan membawa kita ke musim tahun ke-7, musim berhenti, musim tenang, musim hilang kawalan, ketahuilah itu masa Dia mahu kita kedalaman kebergantungan kita kepadanya. Kadang-kadang Tuhan menutup pintu supaya kita belajar bergantung kepada pemberi berkat, bukan kepada berkat itu sendiri. Kedua, Tuhan mengajar kita tentang kebaikan dan kepedulian sosial. Dalam ayat 11, ayat ini berkata bahwa apa yang tumbuh secara semula jadi pada tahun ke-7 itu harus dibiarkan agar orang miskin boleh makan dan binatang liar juga mendapat bahagian mereka. Ini luar biasa. Tuhan bukan hanya menyediakan keperluan umatnya, tetapi mengajar mereka untuk peduli kepada golongan fakir miskin, yang tertinggal, yang tidak mampu, dan bahkan binatang liar. Perhatikan, pada tahun ke-7, ketika mereka tidak bekerja keras dan mungkin kurang hasil, Tuhan menyuruh mereka lebih bermurah hati. Ini mengajar kita bahwa kemurahan hati bukan hanya ketika kita ada banyak, tetapi ketika kita sanggup berkongsi walaupun dalam kekurangan kita. Aplikasi rohani, jangan menunggu kaya untuk menolong. Bermurah hati walaupun sedikit. Dalam gereja dan masyarakat, lihat orang yang berada di pinggir, yang tidak dilihat, yang tidak bersuara. Iman yang sejati bukan hanya mengangkat tangan memuji Tuhan, tetapi juga menghulurkan tangan
menolong sesama kita. Bila kita memberi kepada yang lemah, kita mencerminkan hati Tuhan sendiri. Yang ketiga, Tuhan menetapkan irama rehat agar kita menemui Dia. Ayat 12. Ayat terakhir berkata, 6 hari lamanya engkau melakukan pekerjaanmu. Tetapi pada hari yang ketujuh haruslah engkau berhenti. Mengapa? Agar hamba-hamba boleh berehat, binatang peliharaan boleh bernafas, orang asing dalam rumah tangga boleh menikmati nafas lega. Tuhan mahu semua manusia, hamba, dan binatang menikmati rehat kudus. Sabat bukan sekadar rehat fisikal. Sabat adalah pernyataan iman dan latihan rohani. Pada hari Sabat, umat Tuhan berhenti bekerja untuk menunjukkan Tuhanlah pencipta, Tuhanlah penyedia, Tuhanlah pusat hidup kita. Sabat adalah undangan Tuhan. Datanglah, beristirahatlah dalam aku. Aplikasi rohani, jadikan Sabat sebagai waktu memulihkan jiwa, bukan sekadar cuti mingguan. Gunakan Sabat untuk mendekat kepada Tuhan, keluarga, dan sesama kita. Hidup kita harus memiliki ritma. Bekerja dengan tekun tetapi juga berhenti dengan taat. Kerja tanpa rehat menghasilkan kelelahan, tetapi rehat tanpa Tuhan menghasilkan kekosongan. Tetapi rehat dalam Tuhan akan menghasilkan pemulihan. Sahabat yang dikasihi Tuhan, rehat adalah ibadah. Pemulihan adalah perintah Tuhan. Keluaran 23 ayat 10 hingga 12 ini mengajar kita 3 hal besar. Kebergantungan kepada Tuhan bukan pekerjaan kita. Berkat bukan hasil usaha semata-mata, ia datang daripada Tuhan. Kebaikan sosial dan kemurahan hati. Tuhan mahu kita menjaga yang lemah dan berkongsi apa yang diberikannya. Irama Sabat sebagai pusat kehidupan rohani kita. Bila kita berhenti bekerja, kita membenarkan Tuhan bekerja dalam hati kita. Saudara, saudari, sahabat yang dikasihi Tuhan, Tuhan tahu keletihan kita. Dia tahu beban kita dan Dia berkata hari ini, berhentilah sebentar, rehatlah, percayalah kepadaku. Kiranya kita belajar hidup dalam ritma ilahi, ritma kerja, pengharapan, dan rehat yang membawa kita kembali kepada hati Tuhan. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.